daripada arwah tu buat ayah nak bebel lagi again sebelum kita masuk market ni, kita bebel kejap. Alright, so you guys boleh nampak ni sebenarnya kita tengah install brand cuff. Okay, brand cuff. Kejap kita nampak macam purple-purple, kejap kita nampak brown, kejap kita nampak hijau lumut, macam-macam. Okay, so material ni normally dia agak keras daripada material lain. Okay, so that's why bila ujung-ujung ni bila dah berjemur betul-betul, dah keluar, dah 2 minggu, 3 minggu macam tu, kita akan nampak dia ada faulty dekat hujung-hujung. Jangan risau, kita ada installation failure. So bila datang balik, kita akan blow lagi. Okay, so sebab material memang sangat keras. Alright, kalau you guys tengok dalam katalog macam ni, okay, you guys takkan nampak colour sebenar-benar dia. Tapi bila kita dah lekat sebiji besar macam ni dekat atas kereta, then barulah kita boleh tahu colour tu sebenarnya colour apa. Kalau tengok dekat katalog ni nampak purple je. So bila owner datang tengok, ada colour lalu macam brown lah. Okay, so that's why lah selalunya kalau dekat atas kereta tu berbeza daripada colour katalog. Okay, so kalau nak datang ke Arwan Tufa Auto Art, kadang-kadang kita ada piece-piece yang extra kan, kita boleh tampak kat kereta. Macam ni kita punya intern tengah install. Nampak tak dia orang install? Okay, ni tengah belajar. Tapi kalau ada faulty tu jangan risau, kita akan tetap buat the best. Walaupun intern ke, kita dah ajar dah selok-belok dia macam mana nak pasang stiker. Alright, okay, ni still in progress. Okay, ini adalah colour-colour tag wrap. Officially, Arwan Tufa Auto Art banyak menggunakan tag wrap. Okay, so boleh dapatkan semua colour tag wrap di Arwan Tufa Auto Art. Okay guys, tu je buat masa sekarang. Whatever it is, semua brand ada di Arwan Tufa. Kita ikut budget ni guys. Kalau you guys ada budget lebih, kita bagi yang lebih. Kurang, kita bagi kurang. Okay, kita bagi kurang.